Hello sok modern tak boleh share jargu fla poi pet dia ni video jo ibanil sa sin ti ho tene ka dik sin kani ka dik sin ka special hama nomor bangan se yo kundu lo dik ki artis baro hak ba bit bit banwai ma o kum iba jo chada ba edi ti ikin ti o tengi don ye kani ka weka function hang ni ba ni penyat ma I penyat iba george ma o kani ka mini o kani ka nyc mini concert ma kemudian seplat ye kani ha por lai po lai po terik hinga try ma dia mentah kita nonton ke shoot kita nonton ke AKA ma dia payah kena ke video pensok mau buat YouTube subscribe button tapi pada subscribe semua bahas subscribe no dia aku abang orang Fisya aku boleh share jarang dia mah Fisya kan sepoi yang ni dia mah pit tu ma dia aku boleh share jarang ngai ngai je fi pet pet ma dia kibun hang dia Genevieve ke ingin sikin duk let's go ngai je fi sesok mau dur dia mentah kita nampak di Genevieve nong Genevieve nang tiflak de boy tu cuma minta dia sok tak tak ah. Tu. Bang tu sih kan. Tiflak sih pet biar reaction juga. Ha ngasih pet. Ngasih. Nadi tanjungi. Tar juga. Dia semua bagol dan semua hap hap pan pun cuk. Woo. Dia Genevieve di filem Pimpin Biju Rush show ni. Ya kau nak mental dia sih. Mental senang ke nampak dan jiran semai. Pimpin ikhsan. Kasih lebih sutra pula. Okay, thank you. Thank you guys. Jom. Bye. Bye bye. See ya. See ya. See ya. Saya mentah ni dan hanya apa ka mini or NYC mini concert mak yang ada nang mentah tadi. Kintilin mau pian. Kintilin, ti kintilin lu fitet perokai kintilin di bapet have a ride. Tapi why yang dia buat cari blossom lu bisu. Ha, yang lu perokai mau pernah. Dia bersumpang pelat. Dia hoat mentah di fly ini dan lang ni rengkat dia ke if kuat benar ini siapa? Guys, dom subscribe dan sok kemau. Baru dan subscribe ni pun point. Kau baru dan. Kau minat kau baik. Ya, kau baik. Kau minat kau baik mah. Kau minta sok kau baik tu tua pun subscribe betul. Kau mana orang Fisya? Ia di Fisya. Thank you. Bye bye. Tengok sekundu stay tune macam. Kadang-kadang mama Nil, kadang-kadang. Ya? Oh, itu lah. Yang ini kejuruan itu fikir jauh semua bah, man ke permas, kat cepat ni lah jauh semua bah. Yang ini kejuruan, kat tak kejuruan ke kereta, tang mampi.
Sexy eyes. Sexy ah. Eh. Pandit tu ni DJ tu ni. Bandot anak ni. Oh,
Sedap sekali. Experience na kaniya pa ka pa sa NYC mini concert. Kaya ka experience pa siya sa kung ano kung ano siya experience. Kung ano siya pa kung ano siya experience. Kung ano siya pa Sekretaris. Kaslam ga kajero ga proses penyiap kenai mah di TV dan senar sudah tahu ya ubi penyiap kenai. Cuma aja mat belang. Iya. Mat belang. Sayang. Nelayan ni cak cak. Mat belang. Arab kesan dengan. Kena juga. Kena juga. Yang minta titi seven ini. Cak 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 cak. Abdul. Abdul cai telang. Best ujung. Best ujung. Lama banget. Kilo ro kajing kia jong turu ai tang steng tau dan ladan ar play kilo ya kuna fisma apa fidan ar play kilo apa ka mat ka men sim ni ra ka jing ka men jing sumo ni ya ka men sim ndau khatsan ndau khatsan ka ya kuna ta ha jeng ka khatsan min pa ke kuna ha sumo men ma bala yu ne I could play in here, but show me. Yeah, I. You wait. What of time? This one is your bro. I'm a pilot. Play in here, gentlemen. But snap the program link on. But just put your clothes on ready. Yeah. Pilot, you let know. She is shut on my ear. Oh, let it. Let know. Oh, let it. Oh, let. Yeah, pan do, but I pan. What of time? What of time, Stein? What of time? Oh no. Tawaran buat dia kan ibu ibu. Nang nak kena dia tak? Mai buat apa ni dia? Tahu. Apa ni kerjaan dia? Apa ni kerjaan dia? Nak kena penpai kerja semua. Nak penpai kerja semua. Apa nak aku beli ibu ibu ibu? Tak kan ha? Bos. Lakon kat kaskut lema belum kaskut. Kaskut. Kaskut ini. Kaskut ini. Kaskut ini. Kan ini dalam kalau kaskut. Kalau kaskut berkayu jual tak tahu. Kaskut. Dia nak kod, skod. Kenapa nak dia? Kenapa nak dia? Kenapa nak dia? I vote of thanks. Vote of thanks. Kau ayah pun kod sini. I vote of thanks. Haa, kena kacau Jan Mie deh. Jangan stop pernah. Kena kacau Jan Mie. Jangan stop pernah. Ngamlak dengan jing sungguh. Benar aku blame saya. Pek bak belapet. Haa, kak. Kau vlog jangan vlog. Kau pek yang kau vlog jangan iba. Temok. Sok mau. Bakalah. Oh, tu si ya cherry blossom bro. Oh, la ayar jeng kubrai ka basok kamu. Banyak kermen, banyak kermen. Tuh dia
Panikerman. Panikerman. Maka vlog yang pergi ke Nyatkam. Maka vlog yang pergi ke Nyatkam. Tapi lihat besar. Kiwi-kiwi ini kiw. Kiwi-kiwi. Ini dah ikan vlog ni. Yang sakut vlog ni pat. Kiwi-kiwi. Kiwi-kiwi pat. Kiwi-kiwi ini yang buat sendur. Buat dubet lah buat sendur. Ladang adon kenyang bayong ni. Rupenja. Dan lingkot rupenjerong. Yang ni tanda kamera nama rumnang ruai re. Kita itu bilang bidan ser. Malah. Kumala. Di para juga setiap nak lihat apa juga. Di para juga. Aku play ni tu. Kero, we know why. Kuba. Jola. Pembeda. Uruai jurai mana apa kerteng itu? Ya ya. Ya ya. Ya ya. Kita asyang tu jurai apa? Apa jurai? Apa jurai? Ada ada semlar apa jurai? Boleh. Aku beli jad. Oh. Entah pendek sesuatu yang nanti. Pendek. Long lost brother doa. Balak jak mo. Ayang sat pak yang lah. Baca apa yo duk. Politik janjikan hari. Ini Thomas Brother jala lemar militia janjikan hari yo. Sisi pet na rasim jong ini lah sim jong ah. Dia jak dio. Ga ini ru pet nak surat. Wo. Ini ru ibarat ni jus ni. Oh iya. Dia mah pun dia. Liu ngah. Dia rasa. Oh ni ni pet handsome ni pet. Oh ni ni pet lari am. Lari am stand. Awas bang, perukut, perukut, perukut dah. Aku belajar. Awas bang, tak. But ini ya, ipar aja, ipar aja macam. Aku beli sebut. Ibar yang senar, bawa corona mana? Asyik baju. Asyik sorry you. But ya ibar one kit tu. Oh ibar shoot tu, oh ibang ha. Oh, lagi iya stay aja, fi shoot itu ya, kan je. But ya ini ibar sound engineering tu ni. Oh ibar lapen biang lo nadong sedong eh. Yeah, but last but not the least, but feel like itu, no kamu ngira. Kembali. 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 Yang aru kan, but keren gimana? Subhai. Kembali. Yang aru hi, kembali lagi bang. Request si ki itu ki. Kiba belum cari pasal mana dekat nak kami. Oh, ngah. Yang aku tu yang itu. Kembali si buat ni pisah baru apa lah? Pet kena ke vlog. Yeah, this is Bandit signing out. Bye, peace. Hey. Watching about today. Let's see if you can do it. Come on, Ben. Bye.